Buletin Didik 15 Disember bersama saya Mimi Azira Abdullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM komited untuk memastikan sekolah di luar bandar termasuk Sarawak mendapat akses kepada bekalan elektrik. Justru kementerian sentiasa bekerjasama dengan Kerajaan Negeri Sarawak dan Jabatan Kerja Raya JKR bagi mengenal pasti sekolah yang boleh disambungkan ke talian grid untuk mendapatkan bekalan elektrik. Untuk maklumat ahli yang berhormat, SMK Semuk merupakan salah sebuah sekolah yang telah dikenal pasti terletak berhampiran dengan talian grid elektrik. Oleh yang demikian, kerja-kerja penyambungan ke talian grid sedang dilaksanakan oleh JKR dan dijadualkan selesai selewat-lewatnya pada bulan Mac 2022. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Tanjung Manis Yusuf Abdul Wahab mengenai status penyambungan bekalan elektrik dari grid ke Sekolah Menengah Kebangsaan Semuk di Pulau Bruil. Dalam pada itu, KPM juga komited menyediakan prasarana dan kemudahan infrastruktur pendidikan kepada semua murid di seluruh negara. Jelas Dr. Razi, ini termasuklah keperluan secara terperinci prasarana di Parlimen Padang Serai. KPM katanya akan membuat perolehan tapak bagi tujuan pembinaan dua sekolah baru iaitu sebuah sekolah menengah di kawasan Taman Lagenda Padang Serai dan sebuah sekolah rendah di kawasan Bandar Permata Lunas. Tambah Dr. Razi, pihaknya akan mengemukakan permohonan pembinaan sekolah dalam Rancangan Malaysia ke-12 Rolling Plan yang seterusnya sebaik sahaja proses perolehan tapak selesai. Pejabat Sekolah Taman Permata di Ampang, Ibu Negara terbakar pagi tadi. Dalam satu kenyataan, Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Selangor memaklumkan pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian jam 7.20 pagi. Pasukan bomba dari Balai Bomba BBP Ampang dan BBP Pandan tiba di lokasi jam 7.34 pagi. Kebakaran melibatkan pejabat sekolah di tingkat 1 dan kemusnahan dianggarkan kira-kira 20%. Tiada mangsa yang terlibat atau kemalangan jiwa dilaporkan. Api dapat dikawal jam 7.41 pagi. Punca kebakaran dan nilai kerugian masih disiasat. Baiklah, teknologi drone berpotensi untuk penggunaan yang meluas dalam pelbagai sektor pada masa hadapan. Pemodenan teknologi membawa kepada pengeluaran drone yang berupaya terbang pada altitud lebih tinggi selain mampu mengoptimum kuasanya untuk kekal aktif lebih lama. Sejenis penerbangan yang biasanya digunakan orang awam untuk tujuan komersial, drone pada masa hadapan dapat dibangunkan sebagai satu aset pertahanan dan keselamatan negara. Drone berupaya melakukan tinjauan, tugas rondaan sempadan sehinggalah tugas serangan dari udara ke darat. Selain itu, banyak syarikat e-dagang dilihat sudah mula menggunakan drone untuk tujuan khidmat penghantaran barangan. Lebih-lebih lagi dalam situasi pandemik kini, teknologi ini dapat membantu mengurangkan kontak semasa penghantaran. Dan kebanyakan jenis drone yang ada sekarang di pasaran tidak dapat memenuhi kriteria asas yang dikehendaki agar penghantaran barang dapat menjadi lebih cepat. Serta bekalan kuasa yang dibekalkan hanya dapat bertahan dalam tempoh masa yang singkat, iaitu sekitar 15 sehingga 20 minit. Melalui pembentangan oleh sekumpulan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan Indahpura I, Kulai Johor dalam pertandingan STEM Street 2021, mereka berkongsi bagaimana untuk menyerlahkan sepenuhnya potensi drone. Dengan menggunakan Pocket Lab dan drone, pelajar-pelajar ini menjalankan satu eksperimen untuk mengkaji rintangan udara yang mempengaruhi penerbangan. Inovasi yang kami buat adalah kami mengubah reka bentuk drone yang lebih aerodinamik untuk kurangkan rintangan angin. Selepas itu, kami menggunakan duct propeller untuk menjimatkan tenaga dan akhir sekali kami membuatkan kipas drone boleh berpusing 90 darjah agar boleh terbang dengan lebih laju dan sayap diletakkan untuk drone meluncur di udara. Uji kaji kumpulan ini berjaya memenangi hadiah utama dalam pertandingan anjuran Pusat STEM Negara dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Creative Minds dan stem.org.my. Tahniah diucapkan. Tiga penuntut Fakulti Sains Komputer dan Matematik Universiti Teknologi MARA UiTM memenangi hadiah utama di Forum Asia Youth Speak Up 2021. Nurin Miza Afikah Andri Dazli dinobatkan pemenang keseluruhan sesi pengucapan pemuda terbaik secara individu, manakala kumpulannya memenangi pembentangan projek kumpulan terbaik dengan kerjasama peserta dari Indonesia. Forum yang diadakan secara dalam talian pada 6 Mac lalu bertujuan meningkatkan dan memperhalusi kemahiran golongan belia dalam pengucapan awam. Pada masa sama, ia menggalakkan penciptaan idea baru dalam bidang masing-masing dengan berkesan. Peserta turut berpeluang berkongsi pengetahuan dalam menyelesaikan isu global melalui acara komprehensif kepimpinan, rundingan dan matlamat pembangunan mampan SDG. 150 peserta dalam kalangan belia dari 15 negara termasuk Indonesia, Korea Selatan, Filipina, China dan India telah menyertai forum itu. Bertemu kembali. 13.1% remaja perempuan dan wanita B40 sekitar ibu negara didapati tidak mampu membeli tuala wanita. Ia hasil kajian dilaksanakan Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Timbalan menterinya Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof berkata 16.4% dikesan mengalami kesulitan untuk membeli produk pengurusan haid itu. Jelasnya kajian rintis ini dilaksanakan melibatkan remaja perempuan dan wanita berusia 13 hingga 24 tahun di 13 komuniti projek perumahan rakyat PPR dan 2 institusi Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Beliau menjawab soalan Datuk T. Mohan di Dewan Negara. Kemiskinan haid merujuk kepada situasi apabila perempuan atau keluarga mereka tidak mampu memiliki tuala wanita disebabkan kekangan keuangan. Bagi mengatasi masalah itu, Datuk Siti Zailah berkata pihaknya mengadakan program kesedaran dan pemberian kit kebersihan kepada 130,000 remaja selain program pekerti sebagai usaha mendidik remaja tentang pendidikan kesihatan. Program pengagihan kit pengurusan haid dilaksanakan ini melibatkan remaja berusia 13 hingga 17 tahun melalui sekolah-sekolah yang melibatkan 1,105 sekolah di seluruh negara. Seorang wanita di Kemaman, Terengganu seakan tidak percaya apabila menemui ketulan seperti lilin dipercayai muntah ikan paus atau ambergris yang bernilai tinggi. Objek yang pada awalnya disangka sampah ditemui terdampar ketika sedang memancing bersama keluarga berhampiran jeti Lembaga Kemajuan Ikan Marang pada hujung November lalu. Aida Zurina Long, 41 tahun, yang menjalankan perniagaan kedai makan di Kampung Temasik adalah peminat aktiviti memancing. Menurut Aida, ketika sedang memancing jam 11 malam, dia terlihat satu objek terdampar di pasir dan apabila didekati, menyangkakan ianya sampah sarap serta lembik ketika dicucuk dengan kayu. Apabila dia kembali ke kawasan tersebut keesokan harinya, ketulan itu masih ada, lalu dia memutuskan untuk membawanya pulang. Namun dia terkejut setelah diberitahu oleh bapanya yang juga seorang nelayan bahawa ketulan yang dijumpai dipercayai muntah ikan paus dan ia jarang ditemui di Malaysia. Tambah Aida, setelah melakukan beberapa rujukan di internet, dia yakin ianya muntah ikan paus yang jarang ditemui di negara ini dan mempunyai nilai pasaran yang tinggi. Tes gunakan api yang macam kita tengok research dalam Google tu. Benda tu adalah ciri-ciri muntahan paus yang kita tengok. Lebih kuranglah sama yang dalam kita research tu. Dan dia ada mengeluarkan bau dan dia meleleh. Macam lebih kurang macam lilin. Macam itulah. Menurut Aida, dia membuka peluang kepada mana-mana pihak untuk menjalankan ujian makmal bagi menentukan kesahihan dan kualiti ketulan kerana kos untuk menjalankan ujian tersebut adalah terlalu tinggi. Muntah ikan paus atau ambergris, ramuan paling dicari dalam industri minyak wangi dan kali terakhir ia dijumpai di pantai Neom di wilayah Surat Thani, Thailand oleh seorang nelayan pada Jun tahun lalu di mana ianya dianggarkan bernilai kira-kira 5 juta ringgit. Dalam pada itu, Pengarah Perikanan Negeri Terengganu, Ruzaidi Mamat berkata kajian terhadap objek berkenaan perlu dibuat bagi mengesahkan ketulinannya. Ia bagi memastikan objek seberat 5 kilogram itu adalah asli atau gumpalan sisa lain yang naik ke daratan di bawah ombak. Mengikut laporan, untuk menentukan ketulinan ini hendaklah melalui proses analisis makmal terlebih dahululah. Bermaknanya apa yang dijumpai ini tidak semestinya yang berkualiti. sehinggalah satu analisis dibuat untuk menentukan keturunan. Itulah yang kita difahamkan. Kena buktikan dahulu. Walaupun dia dibakar berbau wangi, tak semestinya itu menandakan dirinya berkualiti, melainkan dilalui dahulu dengan peringkat ujian analisis. Pihaknya juga telah menghantar pegawai untuk menyiasat dan membuat kajian lebih terperinci kerana bimbang objek berkenaan adalah sisa gumpalan benda berbahaya yang mengandungi racun dan sebagainya. $26.7 juta kanak-kanak di Indonesia akan segera menerima vaksin COVID-19. Jakarta, Depok dan Tangerang Selatan menjadi bandar pertama melaksanakan suntikan dos pertama vaksin bermula semalam. Ia selepas keputusan pemberian vaksin kepada golongan berusia 6 hingga 11 tahun dipersetujui Menteri Kesihatan Budi Gunadi Sadikin 2 hari lalu. Pihak kementerian menyediakan 58.7 juta dos vaksin keluaran Sinovac dengan 6.4 juta daripadanya akan diberikan bulan ini. Pelaksanaan vaksinasi itu bertujuan membantu program pembelajaran bersemuka yang lebih selamat di negara berkenaan. Siang tadi, Presiden Joko Widodo turut menyaksikan pemberian vaksin di sebuah sekolah rendah di daerah Bekasi. Dan kita harapkan tidak hanya di Jakarta, di provinsi-provinsi yang lain juga segera memulai vaksinasinya untuk anak-anak agar melindungi dan memproteksi anak-anak kita dari penyebaran COVID, baik varian lama maupun varian baru. Pemberian vaksin akan dilakukan di Pusat Pemberian Vaksin Tempatan, hospital dan Pusat Kesihatan Awam. Pelaksanaan mengikut peringkat bergantung kepada daerah yang sudah mencapai vaksinasi dos pertama sebanyak 70% dan capaian 60% vaksinasi warga emas. Kami mengajak kepada para orang tua untuk mensegerakan mengajak anak-anaknya yang berusia 6 hingga 11 tahun untuk segera mendatangi fasilitas-fasilitas yang ada. Secara tradisinya, gamat sudah dikenali dan lama digunakan. Orang Cina di Tanah Besar Cina telah mengamalkan gamat sejak 2,500 tahun lalu. Masyarakat di Tanah Melayu juga menggunakan gamat sejak 450 tahun. Dalam kajian di Amerika Syarikat, gamat yang telah dibelah dua diletakkan dalam tangki berisi air laut. Dan dalam tempoh setengah jam, gamat tersebut dapat mencari bahagian badan yang terpotong tadi dan bercantum dengan sempurna tanpa kesan parut termasuk bahagian organ dalamannya. Gamat boleh hidup selama 5 hingga 10 tahun. Namun untuk kegunaan perubatan, gamat yang dipilih berumur antara 5 hingga 8 tahun kerana pada usia ini ia berada pada peringkat matang. Di Malaysia, hanya 4 spesies gamat yang selamat digunakan untuk amalan pemakanan dan perubatan, iaitu dari keluarga Stichopus. Stichopus hermani atau lebih dikenali sebagai gamat emas, antara spesies yang paling sukar ditemui dan paling tinggi khasiatnya serta memiliki kesan terapeutik yang tinggi. Masih bersama Buletin Didik. Baru berusia 18 tahun tetapi sudah menerima pengiktirafan daripada majalah terkemuka dunia. Itu tuah penyanyi remaja Olivia Rodrigo yang dinamakan penghibur tahun ini atau Entertainer of the Year oleh majalah Time. Dalam laporan Time, lagu-lagu tulisan dan nyanyian Rodrigo disifatkan mampu diterima setiap peringkat umur disebabkan kebolehannya menjadikan sesuatu sebagai relevan dan segar. This year has been absolutely insane and surreal and wonderful in every aspect. It is such a huge honor to be Time's Entertainer of the Year. To be recognized in this way is just a real privilege. So very lucky. Antara pencapaian gadis berketurunan Amerika Filipina ini pada 2021 menerima 7 pencalonan anugerah Grammy, manakala lagu dan albumnya adalah yang paling banyak di-stream di Spotify. Rodrigo juga bertemu Presiden Joe Biden di White House dalam usaha menggalakkan golongan muda menerima vaksin. Dalam pada itu, seorang lagi ikon muda, Simone Biles, dinamakan Time Athlete of the Year. Gimnas berusia 24 tahun ini dipuji atas keberaniannya menarik diri daripada 4 acara akhir Olimpik Tokyo tahun ini kerana mendahulukan kesihatan mentalnya. Pemegang 4 pingat emas Olimpik ini juga bersama ratusan atlet lain tampil mendakwa beberapa pihak termasuk FBI dan Jawatan Kuasa Olimpik Amerika Syarikat gagal menghentikan penderaan seksual membabitkan atlet. Seterusnya, Forbes pula mengiktiraf anggota kumpulan BTS Jin sebagai artis lelaki paling berjaya dalam bidangnya. Dalam artikel terbitannya, Forbes melaporkan Jin, 29 tahun, artis K-pop lelaki pertama yang memiliki lagu di carta trending Billboard secara serentak. Majalah itu juga menyifatkan betapa bermaknanya langkah pertama Jin sebagai penyanyi solo dalam industri muzik Korea dan dunia. Ini kerana kedua-dua lagu tersebut berbahasa Korea dan tidak dipromosikan sebagai single. Namun uniknya, Jin mampu memecahkan sempadan itu dengan bakat dan keupayaan seni yang versatile. Sukan, 3 wakil negara berjaya menempah tiket ke pusingan ketiga kejohanan badminton dunia di Huelva, Spanyol selepas menewaskan lawan masing-masing semalam. Paling mencuri tumpuan sudah semestinya kejayaan beregu profesional lelaki negara Ong Yusin Teo Yi yang bangkit daripada ketinggalan untuk menumbangkan pasangan Denmark. Yusin Yi mudah memenangi set pertama 21-12, namun mereka hampir diheret ke set penentuan apabila ketinggalan di belakang Yul Aib Rasmus Kjær 4-14 pada set kedua. Berbekalkan semangat dimiliki, pilihan ke-9 itu berjaya mengejar mata demi mata sebelum menoktahkan kemenangan 21-19 dalam tempoh 39 minit. Yusin Yi yang kini di ranking ke-12 dunia dijadual bertemu pasangan ke-9 dunia dari India, Satwik Sairaj Rankireddy Chirag Shetty. Turut mara satu lagi beregu lelaki negara Goh Zulfi Nur Izzuddin yang terpaksa beraksi sehingga set penentuan ketika berdepan Alexander Dunn Adam Hall dari Scotland. Pusingan ketiga nanti, Zulfi dan Nur Izzuddin menentang pemenang pingat emas Sukan Olimpik 2020 Liang Wang-Chi-Lin dari Taiwan. Kejayaan seterusnya dilakar menerusi beregu campuran profesional negara Tan Kian Meng Lai Pei Ching. Diletakkan sebagai pilihan ke-9, Kian Meng Pei Ching tidak berdepan masalah mengetepikan cabaran pasangan India Saurabh Sharma Anushka Parikh. Hanya 2 set diperlukan beregu nombor 11 dunia itu apabila menang 21-8, 21-18 dalam tempoh 35 minit. Bagaimanapun, tugas berat menanti Kian Meng Pei Ching di pusingan ketiga apabila dijadual bertemu pemenang pingat gangsa Olimpik 2020 Yuta Watanabe Arisa Higashino dari Jepun. Seterusnya, pasukan Todak meneruskan cabaran selaku wakil tunggal Malaysia selepas mara ke pusingan ketiga lower bracket kejohanan dunia Mobile Legends M3 di Singapura. Selepas jatuh ke lower bracket, Todak yang berdepan wakil Kemboja Siu Sun atau SYS ceria meneruskan kemaraan ke pusingan ketiga. Bagaimanapun, kerja keras terpaksa dilakukan mereka sebelum melakar kemenangan 2-1 ke atas SYS. Turun untuk aksi terakhir pusingan kedua lower bracket, memang pertarungan sengit dijangka berlangsung antara wakil negara Todak dan SYS. Pusingan pertama, penguasaan berjaya disajikan SYS dengan Todak sukar untuk membalas, tewas selepas bermain selama 14 minit. Mesti menang perlawanan kedua, strategi lebih kemas ditampilkan Todak untuk menyamakan kedudukan. Dominasi penuh disajikan sejak dari awal dan selepas berjaya memusnahkan semua inhibitor turret lawan, bantuan minions memudahkan Todak untuk memusnahkan kristal SYS untuk kembali mengikat kedudukan satu sama. Perlawanan penentuan, aksi seimbang disajikan di peringkat awal dengan Todak memiliki barisan hero lebih seimbang. Sekali lagi dengan bantuan minions, selain ketangkasan Chikuguys mengawal hero Pakito, Todak akhirnya mengesahkan kemenangan untuk mara ke pusingan ketiga. Perlawanan seterusnya, Todak dijadual menentang pasukan campuran Eropah Navi jam 2 petang esok bagi perebutan tiket ke suku akhir lower bracket. Bola sepak Piala AFF Singapura berjaya mengiringi Thailand ke separuh akhir apabila menewaskan Timor Leste 2-0 pada aksi ketiga peringkat kumpulan A. Kejayaan itu menamatkan penantian 9 tahun skuad Lions. Percaturan jurulatih Singapura Tatsuma Yoshida melakukan penggiliran pemain nyata membuahkan hasil ketika turun menentang Timor Leste di Stadium Nasional Kallang. Seawal minit keempat, Singapura sudah di depan menerusi Adam Swandi. Kekal 1-0 sehingga tamat separuh masa pertama, tuan rumah Piala AFF itu berjaya menggandakan jaringan minit ke-70 melalui bekas pemain Perak Syakir Hamzah yang memanfaatkan keadaan kelam kabut dalam kotak penalti Timor Leste. Tiada lagi jaringan selepas itu, Singapura layak ke pentas paruh akhir selepas mencatat 3 kemenangan berturut-turut dalam aksi kumpulan A, sekaligus menamatkan penantian 9 tahun sejak kali terakhir menjulang Piala AFF buat kali keempat pada 2012. Sementara itu, Thailand muncul pasukan pertama mara ke separuh akhir selepas menundukkan Filipina 2-1. Penyerang veteran Tirasil Dangda muncul wira apabila meledak 2 gol untuk memahat nama selaku penjaring terbanyak Piala AFF dengan 19 jaringan. Tirasil cemerlang meletakkan pasukannya di depan minit ke-26, namun Filipina berjaya menyamakan kedudukan menerusi Patrick Reichelt 12 minit selepas babak kedua bersambung. Bagaimanapun, harapan Filipina untuk mengutip sekurang-kurangnya 1 mata lebur selepas pengadil Qasim Al-Hatmi dari Oman memberi sepakan penalti kepada Thailand menghampiri hujung permainan. Peluang itu disempurnakan Tirasil untuk meledak gol kemenangan 2-1 pasukannya dan membawa mereka ke separuh akhir berbaki 1 perlawanan. Thailand dan Singapura bakal berentap pada perlawanan terakhir peringkat kumpulan 18 Disember ini bagi merebut gelaran juara kumpulan A. Baiklah, selepas paparan Krismas dari pelbagai negara, kami kongsikan pula situasinya di New York, Amerika Syarikat. Paparan perhiasan sempena cuti tahunan terbesar itu mengakhiri Buletin Didik. Saya Mimi Azira Abdullah, salam hormat dan kita jumpa lagi.